Okey, Assalamualaikum. Saya Kak Risida. Umur saya 62 tahun. Okey, di sini saya nak beritahu tentang madu tualang nah ni. Sebelum ni saya kena batuk yang berterusan. Dalam 2 minggu tak berhenti. Tapi jadi sakitlah tekak kan. Jadi setelah saya jumpa madu tualang nah ni, akak cuba minum dan ambil dia. Alhamdulillah, batuk akak dah tak ada dah. Jadi cubalah madu tualang nah ni, terbaik.